Sesi penamaan calon bagi pilihan raya kecil P59 Bukit Gantang pagi tadi berlangsung aman menyaksikan pertandingan tiga penjuru apabila tiga borang pencalonan diterima Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia SPR. Ketiga-tiga mereka masing-masing dari PAS Muhammad Nizal Jamaluddin, Barisan Nasional Ismail Safian dan seorang bebas Kamarul Ramizu Idris. Sebanyak tiga bantahan dikemukakan terhadap tiga pencalonan tersebut tetapi ditolak. Setelah tamat tempoh bantahan, Pegawai Pengurus Pilihan Raya Negeri Datuk Mahmud Mursidi mengesahkan calon-calon yang akan bertanding. Dengan ini, saya mengemukakan bahawa calon-calon yang disahkan bertanding dalam bahagian pilihan raya Parlimen P059 Bukit Gantang adalah seperti yang berikut. Kedudukan ini adalah seperti yang akan dicetak di dalam kertas-kertas pengundian. Yang pertama, Ismail Bang Safian daripada Parti Barisan Nasional. Yang kedua, Muhammad Nizal bin Jamaluddin daripada Parti PAS. Dan yang ketiga, Kamarul Ramizu bin Idris daripada Parti Bebas dan telah memilih lambang payung. Terdahulu, Nizar bersama saf kepimpinan utama PAS memulakan sesi penamaan calon pagi tadi dengan mengadakan solat hajat di markas PAS Air Kuning diimamkan Presiden PAS Datuk Seri Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang. Kemudiannya mereka bergerak menuju ke Taman Tasik Taiping di mana tempat khas yang disediakan pihak keselamatan untuk penyokong Pakatan Rakyat berkumpul. Kehadiran calon dan pimpinan PAS disambut lebih 50,000 penyokong yang berkumpul di situ seawal jam 7.30 pagi. Antara pimpinan Pakatan Rakyat yang hadir, penasihat DAP Lim Kit Siang, Naib Presiden Keadilan Mustafa Kamil Ayub serta pimpinan-pimpinan lain. Nizar kemudiannya diarak menuju ke Dewan Majlis Perbandaran Taiping. Beliau merupakan orang terawal menyerahkan borang pencalonan iaitu pada jam 9.06 pagi, diikuti Ismail Safian jam 9.20 dan Kamarul Ramizu jam 9.35. Bagaimanapun, kehadiran ribuan penyokong bagi ketiga-tiga calon bertanding tidak menimbulkan apa-apa kekecohan. Malah pergerakan mereka dikawal oleh para petugas keselamatan yang ditempatkan.